sebenarnya masa kita orang tengah balik, mama pun on the way. Tiba-tiba we receive a call from SOGO. Dia cakap pukul 3 nanti kita nak hantar dia. Wow, we was surprised, huh? Hadiah. Wow. Mama pun macam excited lah. Wow, oh my birthday today and SOGO is giving me a gift. Saya harap SOGO setiap tahun akan buat macam ni dan akan sentiasa.